pasang, letak sini, tes dulu. Dia pasang, tengok. Kalau selesai, anda boleh tiru lah. Macam tu, okey. Bosak apa ni, bos? Haa, okey. Ni, satu ilmu saya nak sharekan ni. Kalau mesin basuh anda jenis manual, tengok depan. Macam mana, rupa manual macam mana. Okey, kebiasaannya lah ini bukan 100%, tapi kebiasaannya boleh dikatakan 80%. Kalau mesin basuh manual, air masuk terus keluar ataupun dia keluar sikit-sikit dekat bahagian bero, dekat bahagian hose air buang tu, kemungkinan barang ni rosak. Barang ni duduk kat mana? Dekat belakang sini. Sini. Ha, ni stopper valve ni lah. Dia akan tutup barang ni. So, kalau getah ni dah rosak, dah lama ataupun dah pecah, okay, dia keras, so automatically air memang akan keluar, melilit saja dekat hose. So, kita try to call dulu. Dia test pasang. Benda ni senang je. Okay. Buka. Pasang. Letak sini. Test dulu. Dia pasang, tengok. Kalau selesai, anda boleh tiru lah. Macam tu. Okey. Siap. Pasang. Kita test dulu. Alright. Kasih saya can. Kita masukkan air. Okey. Kalau boleh, selesai. Air masuk sini. Dia, kalau okey, dia tak akan keluar dekat hose. Kalau kita masuk sini, dia keluar kat hose. Bermaksud dia tak okey lagi lah. Haa. Okey. Tengok-tengok sana. Tengok sana. Alright, so belum okey lagi. So mungkin ada masalah spring ke, tak tendang kuat ke, mungkin bero tu tak sesuai ke. Tapi masalah tu stay juga dekat situ lah. Masalah dekat bero. Okay, kasih saya can dulu. Okay. Nanti barang sampai kita telefon. Nanti dia akan nombor telefon tak? Terima kasih kerana sudi menonton video DIY yang sedang saya hasilkan ni. So, kalau anda nak tahu maklumat lanjut tentang diri saya, nak tahu nombor telefon ke, nak tahu alamat ke apa semua, anda boleh layari www.hairulviku.com. So, dekat dalam ni anda boleh tengok ada beberapa pilihan button yang ada. Nak tahu profil syarikat, kliklah profil syarikat. Tapi kalau nak support saya alat ganti, anda boleh tekan button alat ganti. So, ada lagi. Kalau nak panduan DIY ada, nak tengok Vikul produk ada, nak tengok saya punya pusat latihan training kita ada, dan akhir sekali iaitu VFarm, nak tahu apa tentang VFarm, anda boleh klik button VFarm. So, tanda sokongan, layari www.hairulvikul.com. Selamat menonton. Kita tukar sekali dengan spring dia. Sebab spring dia tu dah tak kuat. Okey. Apa spring dia tu? Sekejap lagi saya tunjuk. Okey, tengok dalam ni air dah masuk. Okey, dah ada air berlaku. Dekat sana hose dah tak ada. So, kita tukar sekali dengan spring ni. Sebab spring ni dia dah tak menganjal dengan kuat. So, dia tak dapat nak tutup lubang tu dengan cantik. So far, alhamdulillah. Okey, saya buka selector. Okay. Air keluar, saya tutup selector. Air berhenti. Alright, selesai. So, siapa-siapa ada masalah air masuk terus keluar, cuba try tukar bero. Kalau dah tukar bero sama juga, try tukar dia punya spring sekali. Okay, insyaAllah masalah tu selesai. Alright, itu saja. Nak jimat apa, bos? Jadi DIY je.
Okey. So dah tonton dah video yang saya hasilkan tu. So sekarang ni saya tengah buat satu program, iaitu program pengiklanan dan juga sponsor, sponsorship. So jadinya mana-mana founder, mana-mana yang mereka ada produk nak saya promotkan dalam video-video yang saya buat seperti tadi, anda bolehlah hubungi saya, contact di nombor telefon di bawah ni. Okey, insya-Allah sekarang kita tengah buat promotion. Nak tahu maklumat lanjut, contact di nombor di bawah. Alright.